Okay. Okay, soalan seterusnya ni dia tak bagi awak gambaran dia. Jadi kita kena pastikan gambaran kita betul lah. Okay, so a ball of mass 0.35 kg is attached to the end of a horizontal cord and is rotated in a circle of radius 1 meter on a frictionless horizontal surface. Okay, so basically kita ada cord. Okay, cord tu macam tali lah kan. Okay, so kita letakkan ni dekat atas horizontal surface. And then kita akan pusingkan dia. Jadi untuk case ni dia adalah horizontal circle. Dia masih lagi case horizontal circle. Jadi kalau kita nak bayangkan horizontal circle tu, kita lukis circle yang berbentuk horizontal macam ni. And we have the chord here and we have the object. The ball. Okay, jadi kita tulis dulu kita punya mass equals to 0.35 kg. And then kita ada circle of radius. Kejap. Hello? Salam, siapa ni? Okay, sorry back to this. Right, so kita akan okay, so radius dia kata, okay, dah cakap dah radius dia 1.0 meter, 1.0 meter on a frictionless horizontal. If the cord will break when the tension in it exceed 80 newton. So dia bagi tension maximum equals to 80 newton. Determine the maximum speed of the ball. So dia nak cari V max lah. Right. Right, so apa-apa pun kita kena start dengan FB, FPD. Kita tak boleh terus buat je. Kita buat dulu FPD dia. Okay, so identify the forces. Okay, so kita ada tadi sama macam tadi sebab dia ada tali jadi dia akan ada tension. Okay, dia ada weight. Dia ada lagi tak force lain? Normal. Yes, normal. Okay, perbezaan case nombor 5 dengan nombor 6 ni adalah nombor 5 dia tak ada surface tapi nombor 6 dia letak di atas horizontal surface. Okay, dia mention frictionless horizontal surface. Walaupun dia frictionless tapi dia still a surface. Therefore, there will be a normal. Okay, acted upward. Tapi dia tak ada friction lah sebab dia frictionless. Okay, so now the maximum speed of the ball. We want to determine that. Okay, so velocity equals to R omega. Tapi kita tak ada omega. Jadi maksudnya kita kena pergi kepada method guna free body diagram. Right, so from the free body diagram, we know that summation effect kita. Okay, tapi free body diagram saya tak lukis lagi. Okay, saya lukis dulu free body diagram yang jelas sikit. Okay. So this is the x-axis and this is the y-axis. So along y-axis kita ada normal and then kita ada tension and weight downward. Again, we need to specify the center. Kita kena letak kat mana center kita. So the center will lie along x-axis. Therefore, our acceleration will be along x-axis. Okay, so then kita terus selesaikan yang negative tension equals to m negative AC. Okay, so acceleration kita pun akan towards the left. So tension equals to MAC. Since soalan nak speed, jadi kita terus tukar equation acceleration ni in terms of speed. Right, so tension equals to 80. Okay,
So tension masukkan je nilai yang dibagi tu 80. Mass dia adalah 0.35 V square over radius adalah 1.0. So velocity dia sama dengan 15.12. Is it? Yes, 15.12. ms negative 1. Okay, so B, the minimum period of the ball. So basically the minimum period T lah. Okay. So awak kena faham maksimum, kalau dia maximum speed, maksudnya bila dia dah guna paling maximum tension, okay, so maksudnya speed dia pun paling maximum, okay, makin kuat benda tu makin tarik, makin kuatlah tarikan tension tu, okay, tension force pada tali tersebut. Jadi bila makin kuat tension, there is a possibility to break. Okay, jadi kalau awak guna speednya terus paling maksimum, therefore the period yang awak dapat adalah minimum period. Okay, so T, sebab tu dia guna perkataan minimum tapi dia still nak cari period lah. Basically, kuantiti yang kita nak tengok ialah period. Okay, so period, kita nak guna equation apa? Kita kena based on what we know before this. Okay, kita tahu period ni dia ada kaitan dengan omega, which is period equals to 2 pi over omega. Okay, and then daripada omega, kita tak ada omega tapi kita tahu velocity. Okay, daripada apa hubungan velocity dengan omega, kita tahu which is and V equals to R omega. Okay, so we need to find omega dulu menggunakan V. Okay, so kita cari V dulu, kita cari omega. So omega akan sama dengan V over R. Right, so omega equals to 15.12 bahagi dengan radius dia ialah 1. Okay, so akan dapat omega sama dengan 15.12 radian per second. Then kita cari T menggunakan omega yang kita ada. Okay, so 2 pi over 15.12. So should be the period is 0.416 second. Okay, ada soalan? Okay, so sekarang kita tengok pula next question. Okay, number 7. A sphere of mass 5 kg is tied to an inelastic string. It moves in a vertical circle of radius 55 cm. Okay, so we write down teruslah apa dia yang dia bagi mass 5 kg. It moves in a vertical circle, okay, of radius 55. So 55 we change to meter at a constant speed. Okay, so dibagi velocity dia 3 meter per second. By the aid of the free body diagram, determine the tension in the string at points A, B, and C. Tapi tak ada normal. Jadi untuk soalan ni kita akan free body diagram untuk point A. Okay. So for point A it would be tension downward and weight also downward. And the center is below the FBD along y-axis lah. Okay, for the point A. For point B, dia akan ada tension ke kiri, kemudian weight ke kanan. Right, so the center of the circle is on the
the left side, which is along x-axis. Point C, okay, for point C, dia akan jadi tension dia ke atas, tapi weight dia ke bawah. But the center is here. Okay, so remember to put where is the center. Sebab senang bila kita nak selesaikan problem. Right, so determine the tension in the strings at point A, B and C. Right, so yang ni saya akan tinggalkan sebagai task awak. Sebab saya rasa kalau awak dah faham yang sebelum ni, you should be able untuk buatlah soalan ni. So task after the class. Okay, let me see for next question. Soalan seterusnya, soalan nombor 8, 9, 10, 11. Okay, kita tengok dulu soalan nombor 8. Sekejap saya duduk tu. Chapter 8, 9, 10. Okay, soalan nombor 8. A rider on a Ferris wheel moves in a vertical circle of radius r equals to 8 meter at a constant speed v as shown in figure. If the time taken to make one rotation is 10 seconds and the mass, okay, so if the time taken to make one rotation, okay, so kita take note dulu apa-apa yang penting kat sini. So radius dia adalah 8 meter at constant speed. If the time taken to move one rotation, okay, so tu adalah period lah dia bagi, 10 seconds. And the mass of the rider is 60 kg. Calculate the normal force exerted on the rider at the top of the circle, at the bottom of the circle. Okay, so untuk soalan yang macam ni, kita lukis dulu free body diagram dia. Okay. Kalau tak tahu nak start macam mana, start dengan free body diagram. Right, so free body diagram dia at the top. Okay, kita buat dulu top of the circle. Okay, we label dulu top. Okay, so top dia akan jadi ada, okay, so top kat sini lah. Kita tengok balik gambar kita. So dekat atas ni, there will be a normal exerted by the passenger. Okay, passenger tu akan ada normal ke atas. Okay, dan dia akan ada weight ke bawah. Okay. Bila kita buat gambar rajah dia, dia akan jadi free body diagram akan ada normal dan weight ke bawah. And then specify where is your center. So center would be, okay, on at the bottom here. Alright. So then kita buat dulu at the top of the circle. So dia dah bagi nilai-nilai tersebut. Okay, kita buat dengan summation effect lah. Kita tak boleh nak guna, okay, kita nak cari normal force. Okay, maksudnya kita kena guna FBD lah. Right, so summation Fy equals to MAC lah. Okay, sebab center kita along y-axis. Okay, so along y-axis kita ada normal tambah negative W equals to M negative AC. Okay, sebab apa? Sebab acceleration is downward. Sebab dia towards the center, jadi acceleration kita pun downward. Okay, so saya tulis kat sini, acceleration AC is downward. Okay, so jadi N, so kalau saya nak betulkan balik ni jadi positif, so jadikan W tolak N equals to MAC. Okay, sebab saya tak suka ada negatif. Right, jadi saya negatifkan both sides. Saya akan dapat W tolak N equals to MAC. Therefore, N will be equals to W minus MAC.
Okay. Dia ada bagi speed ke? Tak ada kan? Dia tak ada bagi speed. Tapi dia bagi kita period. Okay. Jadi kat sini kita boleh cari. Okay. So ni ada je mg minus mac. Okay. So bila dia bagi kita period sebenarnya, kita boleh terus cari apa? Daripada period kita boleh kira? V. Velocity, betul? Tapi sebelum boleh kira velocity tu, kita kena kira dulu omega. So basically period ni kita boleh cari omega. Daripada omega kita boleh cari acceleration terus sebenarnya. AAC. Sebab period hubungan dengan omega ialah so omega equals to 2 pi over t. And then AC pula equals to R omega square. Okay, so kita cari dulu omega 2 pi over period which is 10 seconds. So akan dapat omega equals to tak ada dalam ni dia terus kira lain. Okay, tak apa. Awak kira dulu berapa ni? 2 pi over 10 ni. Tapi kalau nak buat 2 bahagi 10 boleh. So jawapannya 0.2 pi. Betul tak? Salah. Betul kan? Omega. Ya. Okay, so AC equals to R 8 darab dengan 0.2 pi square. Kalau tak faham tak apa boleh tanya saya. Okay, so 8 darab dengan 0.2 pi square sama dengan berapa AC? 5.027. Okay, 5.03 lah. Malu. Jangan pakai benda tu. 5.03 ms negatif 2. Okay. Iya, pakailah pakai. M ialah, so M ialah 60. Okay, so saya boleh buat macam ni lah. G minus AC. So 60 darab dengan 9.81 tolak dengan 5.03. Dapat jawapan sama tak? Sebab jalan kira yang dalam buku saya ni dia lain sikit. Saya buat cara lain sikit. Dapat 286.8. 2. Saya salah kat mana? mg minus n mg. Weight minus n. Dan AC tu bukan 3.16. Salah AC ni. Berapa? 3.16. 3. Yes. 3.16 ms negatif 2. Okay. Saya punya kalkulator hilang sebab tu saya tak kira. Saya tak tahu mana kalkulator saya. 2.6. So dapat tak 398.8? Dapat. Sama perpuluhan ni pun sama? Dia dapat 399. 399. Tepat-tepat? Okay, tak apa. Betul lah tu 399. Samalah. So, kita punya jalan kira, kita guna method yang lain daripada, sebab dalam buku saya dia cari velocity. Okay, dia cari velocity. So, maksudnya dia guna mv square over r. Okay, tapi saya tak suka, saya guna acceleration terus. Okay. So, at the bottom of the circle, okay, yang ni pun awak buat sendiri At the bottom ni macam mana? Okay, so B is your task. Okay.
saya nak pergi terus kepada soalan yang ni. Okay, soalan ni basically dia lebih kurang macam tadi, cuma beza dia sekarang ni, kalau nampak kereta tu dia flip. Okay, dia flip ke bawah macam tu. Jadi bila kita lukis kita punya free body diagram, dia akan berbeza sikit lah. Okay. So ni saya bagi dia punya free body diagram je dulu. So dia bagi free body diagram kita kalau at point B, kita buat point A dulu lah. So point A dia akan ada normal, upward. Okay. And then dia ada weight, downward. Okay. And then dia kata vertical circle, dia cakap tak ada friction. Ada constant speed, ini vertical circle, okay, tak ada dia tak ada friction. So soalan nak determine the magnitude of the reaction force. So basically the reaction force tu adalah normal lah. Okay, so point A, dekat point A jadi center kat point A dia akan jadi dekat atas center dia. Right, so this is point A. Okay, so bila kita nak selesaikan, dia dah bagi speed. Okay, soalan ni very straightforward je. Kita buat summation Fy equals to M. Since dia bagi speed, kita buat dulu AC. And then kita buat N plus negative W equals to KM AC juga. Okay, then baru kita masukkan nilai acceleration tu in terms of speed. Sebab yang dia bagi tu dalam speed. Okay, dia bagi awak speed. Then you selesaikan lah. You akan dapat, hopefully lah awak akan dapat seperti dalam jawapan. So N ni kita nak cari, dia akan jadi mv square over r plus mg. Okay, this is the equation to solve. Okay, nanti nak cari tu awak cuba kira sendiri dapat tak jawapan. Sepatutnya dapat lah. Okay, untuk point B tu dia berlainan sikit sebab dekat point B, okay, point B normal dia. Okay, so since dia kalau nampak kereta tu dia ke bawah. Okay, dia jadi macam roller coaster lah. Kalau naik roller coaster, bila awak dekat atas tu kepala awak jadi kat bawah. So actually normal dia akan jadi, okay, normal dia akan jadi ke bawah. Same direction as the weight. Okay, normal akan jadi same direction as the weight, and then awak akan rasa awak akan ada center dekat sini. Center awak is at the bottom here. Okay. So summation F awak Y equals to MAC. Okay. So acceleration kita akan jadi downward. Okay, so dia akan jadi N, negative N plus negative W equals to M negative AC. So you will get N plus W equals to MAC. And then N equals to MAC minus W. Okay, so this is the second equation for, kena tukar dulu kena tukar AC ni. Kena tukar dulu AC ni jadi mv square over R. Baru boleh masukkan all the values. Okay. Senang ke susah? Senang. Senang kan? Okay, saya adalah yang cakap senang tu. Tapi kalau rasa susah tak apa. Okay. You need more time lah kot to digest. Okay, number 10, number 11. Okay, so number 10 dengan number 11 ni. Okay, sebelum tu saya nak bagi tahu awak something lah. So awak kelas H1T3 kan. Pada week ke-10, saya terpaksa melepaskan sebahagian daripada kelas ni ke lecturer lain sebab ada lecturer tu dia dah masuk daripada cuti bersalin. Okay. So yang saya lepaskan tu adalah group
B. Okay, saya masih akan pegang group A. So untuk group B nanti awak akan bertukar lecturer lah. So basically kita takkan jumpa langsung lah untuk group B. So lecturer awak akan dapat lecturer Madam Nur Hafizah. Lebih kurang sama macam nama saya, N-O-O-R, tapi dia Hafizah. Okay, so I am really sorry to let you go sebab you are one of the kelas yang saya paling ramai jumlah kelas. Okay, saya tak nak lepaskan kelas ni. Okay, kalau tak nak lepaskan mana-mana kelas pun. Okay, but because I was asked to, okay, saya diminta untuk let go of sebahagian daripada kelas. Jadi saya pilih untuk lepaskan kelas awak lah sebab kelas awak paling ramai. Okay, so I am really sorry to say this, but hopefully you will have a better lecturer. Dia senior daripada saya. Okay, dia senior daripada saya. Dan don't worry, dia pun sangat considerate. Dia lagi considerate lah berbanding saya. Okay, so just to let you know earlier, for group B, to get ready untuk dapat new lecturer pada week ke-10. Sekarang dah week 7. So awak ada lagi remaining 2 weeks dengan saya. So saya akan cuba sebaik mungkin lah untuk mempercepatkan syllabus supaya nanti lecturer awak, Madam Hafizah, tak terkejut sangat lah. Kenapa lambat sangat kelas awak ni? Okay. Tapi tak apa. Jangan risaulah kan. InsyaAllah Madam Hafizah tu lagi senior pada saya, lagi mantap lah. Basically pelajar-pelajar dia semua suka cara dia mengajar. Okay. Okay, jap. Kita masuk je. 15-10 ni. Okay, tak ada reason pun kenapa saya pilih B ke, saya pilih A ke. Sebab saya just nampak A, D, so saya ambil A, dia ambil B. Macam tu je lah. Okay. Alright. So untuk yang kedua ni, kita kena determine first the free body diagram. So kalau tengok tali ni, dia ikat objek ni pada dekat sini. Alright. And then dia akan, objek ni dia akan bergerak macam mana? Horizontal circle ke vertical circle? Bentuk circle dia. Horizontal circle. Okay, so ni awak kena imagine sikit lah. Jadi bentuk kita punya ni akan jadi horizontal circle. Right, so it's like this, therefore circle kita kat sini center dia. Okay, this is the radius of the circle lah. Right, and then tali ni dia bagi panjang setiap tali ni 1.70. Okay, and then dia, okay, free body diagram dulu. So sketch free body diagram. The free body diagram will look something like this. So ada tension ke atas ni. And then ada another tension down here. Okay, and then kita buatlah T1, T2. Okay, tension dia berbeza tension tali 1 dan tension tali 2 berbeza. Apa lagi? Ada weight, yes, ada weight. Okay, so kita lukis center kita kat mana? So center would be along x-axis. This is the center. Okay. Okay, dah habis. Untuk soalan ni dia agak susah sikit lah sebab as you can see, awak tak nampak mana force yang contribute kepada centripetal force kan? Okay, sebab T1 dekat situ, T2 dekat bawah tu, weight pun tak sama. Okay, so kat sini kita nampak kita kena resolve lah basically. Okay, kita kena resolve. T1 ni kita kena resolve dia kepada x-axis dan T2 pun kita kena resolve dia pada x-axis. Okay, and T2 pun sebenarnya kena resolve lah juga nanti. Okay, sebab dekat y-axis ni sebenarnya ada lagi dua force, which is T1y dengan T2y. Okay.
So kalau nak resolve, kita kena ada angle. Di sini yang datang dia punya complicated dia. Okay, the complicated part is that you need to find the angle first. So you know that this one, the length of the string is 1.7 meter, and we want to find, mestilah kalau nak angle, kita cari angle yang kat dalam ni kan. Senanglah sikit. Okay. So kita kena bentukkan dia segitiga. Okay. This is just the upper part here. Okay, the upper part here. Right, so R kat sini ialah radius kat bawah ni. So kita nak cari theta kat sini. Okay, length dia bagi daripada hujung sini sampai kat bawah ni, daripada tali atas sampai tali bawah tu 1.70. So kalau kita nak cari in the middle tu, kita bahagi dua untuk dapatkan yang kat sini ni. Okay, kita akan dapat 1.7 bahagi 2 dapat berapa kelas? 0.85. 0.85. Okay, 0.85 meter. So nak cari angle kita guna apa? Trigonometry. Trigonometry. Okay, kita guna trigonometry, which is kita boleh guna cos ke sin ke tangent? Sin. Oh, okay, so kita guna sin. So sin theta equals to opposite, which is 0.85 bahagi dengan hypotenuse 1.70. Okay, so angle equals to berapa angle dia? 30. 30 degree. Okay, so angle 30 degree. So since tali ni panjang dia sama je, so angle kat belah bawah ni pun 30 degree juga Kalau cari dia akan dapat 30 degree juga. Okay, so ini 30 degree, theta pun 30 degree. Sekejap. 30 degree. So sini pun theta juga Alright, so bila kita nak resolve dia, kita kena bagi jelas sikit lah. Saya jelaskan sikit. Nampak. So dekat x-axis ni sebenarnya kita ada T. Okay, so ni adalah T1. T1x. T1x. Okay, dekat sini T1x. And then bila kita resolve dekat y-axis dia akan jadi T1y. Okay. T1x dan T1y. And then sebab T1 tu kat sini kan. This is T1. And this is theta. Okay, so saya tulis dulu T1x tu apa? T1x tu sama dengan T1 cos theta. T2y is T1 sin theta. So dia ada negatif kat sini. Jangan lupa negatif T1 cos theta. Alright, so then kita buat benda yang sama untuk T2. So T2 dia akan jadi lebih kurang panjang sikit lah. Sinilah. Okay. Saya buat warna lain lah. Okay, saya buat warna orange. T2. So this one is T2x. And then T2y. Okay. And this, yeah? Bawah T1x tu kenapa dia T2y? Bawah T1x tu kenapa dia T2y? Yang bawah negatif T cos theta tu. Oh, salah. Okay. Thank you. So ni adalah T1y. Okay. Then kita buat, okay, kita tulis terus. So ni theta dia. Okay. So kita tulis T1, T2x sama dengan, sama jugalah. T2, negatif T2 cos 30.
and T2Y sama dengan negatif juga T2 sin 30. Ya. Serius, cakap abang boleh tak? Ni nak buat kelas tak? Oh nak habis dah, cik lagi sekejap. Betul lah. Okay. Dah settle. Alright, panjang sikit kan? Macam panjang sikit. And then jangan lupa ada weight juga dekat sini. Ada weight. Okay, down here. Weight. Dah macam-macam colour dah. Okay. Then baru kita selesaikan. Calculate the magnitude of the tension in the lower string. Okay, dia dah bagi the tension in the upper string. Jadi senanglah kerja kita. Okay, tak apa. Kita buat dulu summation fx dulu. Summation fx. Okay, since center kita along x-axis, jadi dia akan ada acceleration. Right, so summation fx equals to mac. Okay, saya tak nak start dengan fx. Sebab apa saya tak nak start dengan fx? Sebab saya tak ada nilai acceleration ni. Jadi saya kena start dengan something simpler. I need to start with summation fy equals to 0. Right, sebab dekat y pun ada tension. Okay, so kita buat T1y. Okay, plus along y-axis kita ada negative w plus negative T2y equals to 0. Okay. So kita dah ada T upper string T upper string ni nilai dia 35 Newton, which is ni lah. The tension in the upper string is 35 Newton. So maksudnya tu dia adalah T1. T1 tu dia dah bagi 35 Newton. So kita masukkan T1Y sebagai T1 sin theta tolak W ataupun tolak mass darab gravity tolak dengan T2Y which is T2 sin theta equals to 0. So soalan nak the tension in the lower string. Okay, so we can terus kira lah, which is T1 equals to 35 sin 30 minus mass dia 1.34 darab 9.81 tolak itu yang kita nak cari sin 30 equals to 0. Okay, solve this and then rearrange that to get T2. We should get it as 8.74 Newton. Okay. Okay. Settle. Untuk soalan 2, the net force on the ball. Okay, nombor 2. Nombor 1, kita tak kira lagi point summation fx ni. Okay, kita kira the net force. So the net force ni dia nak centripetal force lah. Okay, so centripetal force on the ball would be summation fx lah. Okay, summation fx kita sama dengan mac. So fx ni lah yang ada net force, which is F net kita is along x-axis because there is acceleration along x-axis. Sebab y-axis dia tak ada net force sebab equal to 0. So yang ada net force adalah along x-axis. Jadi kita tak ada nilai acceleration. Jadi kita tak boleh guna fx equals to mac. Kita kena guna free body diagram. So summation fx equals to F net. Okay, jadi kita kena selesaikan guna free body diagram. So free body diagram kita untuk along x-axis kita ada negative T1 cos theta tolak T2 cos theta juga. Okay, negative T1 cos theta tolak T2 cos theta.
Okay. So negatif T1 cos theta tolak T2 cos theta. So F net kita akan dapat sama dengan ini saya nak dapatkan ni. So negatif F net kejap nanti ya. So kira je dulu T negatif T1 cos theta cos theta tolak T2 cos theta. Kita dapat negatif T1 dah ada which is 35 cos 30 tolak dengan T2 is 8.74 cos 30. So you should get negative 37.9 Newton. Okay, so F net. So F net is equals to 37.9 Newton to the left lah. Nilai dia. Okay, kenapa kita dapat negatif tu? Sebab direction dia akan jadi to the left ataupun towards the center. Ada soalan ke? Madam, Ya saya. yang atas tu yang negatif T2 sin 30 tu kan? Kan kita dekat T2Y tu kita dapat negatif T2. So kan mana kalau kita masuk dalam equation tu kita abaikan negatif tu kan macam mana? Taklah, kita masukkanlah ni. Ni sebab ni saya dah buat dah ni. Kan dia positif. Yang atas ni kan? Yang ni kan? Ya. Yang Okay. T2Y tu. T2Y kan? So T2Y tu nampak tu saya letak negatif tu. So tambah negatif sebab dia to the left kan? Jadi saya maintain nampak ni, negatif ni ada lagi, negatif ni ada lagi. Fahamkah? So saya tak faham soalan awak sebenarnya. Semua saya consider negatif tu. Okay. Saya macam tak faham juga. Okey tak ni? Macam tak okey je. Okay. Kiranya still kita buat masukkan dia punya simbol negatif tu kan? Ya, kita buat masuk simbol negatif tu. Okey, so untuk soalan seterusnya, saya nak jadikan dia soalan quiz. Saya nak habiskan awal. Okay, so saya nak awak cuba buat soalan nombor 11 ni. Just hantar soalan nombor 11 tu dulu sebelum pukul 10. Okay, soalan quiz kan ni. Okay, sebelum pukul 10. Okay, kalau awak berjaya buat tu maksudnya tahniah. Tapi kalau tak berjaya buat tu hantar lewat sikit lah. Okay, yang penting faham. Okay, nombor 11 je. So task yang lain tu awak boleh hantar later. Okay, selepas pukul 11 awak boleh hantar submit lagi lah. Saya akan buat 2 different tapak. Okay, 2 different assignment lah dekat Google Classroom. Alright, ada soalan? Kalau tak ada soalan, boleh left Thank you class. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Bye-bye, madam. Welcome. Thank you, madam.